Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari kepada anda yang tengah lunch hour sekarang ni. Apa yang kami nak sharekan kepada anda hari ni adalah merupakan satu cerita tentang home remedy, episod yang ketiga. Yang kedua. Okey, siapa yang belum kenal kami, saya Abang Azalur Rahman bin Abang Ahmad, dan ni merupakan saya Zahrah binti Muhammad Zahram. Okey, kepakaran kami adalah kegilaan kami adalah memastikan anda berada dalam keadaan selesa, berada dalam keadaan sihat di samping keluarga yang tersayang. Lain pula hari ni. Itu merupakan kegilaan kami. Cuma kena buat kegilaan. Formal lah ini. Kegilaan kami. Memang dah sekati lah. Okey. Selamat lunch hour kepada anda. Tak elok sebegini. Betul. Tapi itulah kegilaan kami untuk memastikan anda sihat sejahtera di samping keluarga yang tersayang. Amin, amin ya rabbal alamin. Rambut ni. Minta potong. Okay, hari ni kami akan share apa yang anda patut buat sekiranya anda mengalami masalah batuk dan anda tak perlu makan ubat di luar sana. Kalau anda nak pun anda boleh makan suka hati anda. Tapi apa yang kami This is boleh home remedy. Okay, home remedy. Tak payahlah pergi. Maksudnya bila home remedy tu, apa yang ada dekat rumah you guna untuk you ikhtiar sembuhkan batuk you. Yes, itulah home remedy. Kalau you kata hospital remedy, you pergi hospital lah. That's the thing. Kalau you kata pharmacy remedy, pergi pharmacy. Yeah. Itulah, itu anda perlu buat apa yang anda boleh buat di rumah kalau sekiranya anda mengalami masalah batuk. Itulah masalah batuk. Kalau you batuk-batuk. Kalau you batuk-batuk. Susah dengan yang masalah batuk kan. Kalau Kalau anda batuk-batuk. Kalau anda batuk-batuk. Okey, generally kenapa anda batuk? Sebab ada bakteria, sebab ada virus, sebab ada debu dekat dia punya kelongkong ni. Betul, kong. Jap, memang ada debu. Ya, yeah, debu. Kalau itu merupakan natural human surviving mode untuk buang. Yes, untuk buang segala benda dalam tekak you supaya untuk buang apa benda yang substance yang irritating dalam tekak you. Okay, apa yang Okay, perkara pertama yang anda perlu buat, saya hanya akan share kepada you tips. 5 ke? 5 lah. 5. Okay, 5 tips untuk anda di rumah sana untuk mengubati masalah tekak you yang batuk-batuk tu. Tekak you yang nak batuk. Tekak you nak batuk, yang gatal sangat nak batuk tu. Itu yang kami akan share hari ni. Yang pertama adalah, yang paling simple yang anda boleh buat adalah anda makan homemade honey cough syrup. Honey lah, honey. Itu yang nak disampaikan sebenarnya. Tak fokus ke sayang lah. Depan sikit lah. Honey, yes, honey. Honey merupakan satu ejen untuk mengubati batuk yang sangat popular. Popular di mana saja anda berada di Malaysia ni. Belah Secara saintifiknya, dia ada merupakan madu. Dia merupakan satu ejen pengubat yang sangat baik. Tapi make sure honey yang anda pilih merupakan honey yang pure. P-I-O, pure. Merupakan honey yang pure. Jangan you makan honey yang banyak sangat, dia letak gula dalam tu. You boleh dapati di semua supermarket kat luar sana. Yang murah-murah you belilah yang harga yang mahal. Macam mana ciri-ciri madu yang kan? Soalan anda. Macam mana ciri-ciri madu yang bagus, yang pure. Yes, PIO. Nantilah kita cerita benda tu lah. Tapi yang paling penting adalah bila madu tu dibiarkan begitu saja, tiada semut yang mengurunginya. Itu adalah mengurungi, yang mengepungi dia. Mengepungi. Okay, honey. Make sure that your honey is pure and PIO. Number 2 adalah thyme tea. Thyme. Thyme.
In Germany, Thyme is an officially approved treatment for coughs, upper respiratory infections, bronchitis, and whooping cough. You boleh beli apa-apa brand yang kita selalu guna mask untuk masak tu. Yang sprinkler tu. Kan Kellock apa entah. Yang tutup dia colour hijau, botol dia kecil macam tu je. Itu you boleh tu. Alah, tak ingat Kalau lah. you boleh jumpa yang asli daun tu, Asli daun yang belum dipotong oleh. yang belum dikeringkan, yang kita selalu beli tu yang kering. So much better. Kalau you ada time yang pure, go for pure and natural. Number 3 adalah you need to have a very good hot shower. Hot shower. Hot shower. Shower yang panas. Shower yang panas. Shower kat tekak. Shower. Bila you shower, dia akan membantu untuk mengurangkan you punya coughing. Oh ya ke? Steam can be a cough's worst enemy and thus your best friend. Okay. Steam lah. Kan macam kalau you nap kan dia macam masak kan. Oh, nap tu ada upah. Ada apa? Okey lah. Salah tu. Okay. Tapi yang mesti paling penting adalah you tutup you punya tingkap toilet tu, you buka air panas and you biar ada steam. biar ada steam dekat kerongkong ni. Okay, number 4 adalah black pepper and honey tea. Honey lagi. Okay, for a wet cough, batuk basah, you can try black pepper, batuk berkahak. Black pepper and honey remedy that is said to work because the pepper stimulates circulation and mucus flow, and the honey is a natural cough reliever. Tiba-tiba ada kahak lah. Tu lah. A lot of liquids. Okay, black pepper. Benda yang pedas lah kot. Kan kalau kita makan pedas kan, ingus terus mengalir kan. Boleh pakai yang ni tu. Okay, boleh tak lah. Dia makan je cili padi tu. Cili padi macam tu. Okay, black pepper and honey tea. Number 5 adalah the most simplest thing that you can do adalah drink a lot of water, liquids, water. Drink a lot of water for you to cure your coughing. That is the simplest remedy. Ya, kalau you tak ada semua benda tu kat rumah tu, you minum lah yang banyak-banyak. Tapi kalau saya ingat yang Allahyarhamah Wan Arfah tu kan, dia kalau dia batuk yang lama, dia akan bancuh madu lagi masin dengan lime. It's not lemon lah, lime. Lemon nipis lah. Yes, lemon nipis. Dia letak dalam yang 10 ml cup 10 ml tu. Dia stir and dia minum. Macam batuk lah kan, warna hitam kan. Tu ada Allahyarhamah Wan Arfah lah. Okay, that is one bonus tip for you. Number 6. Okay, saya akan continue lagi yang 5 seterusnya minggu hadapan. And segala cara-cara you nak buat bancuh benda tu daripada step 1 sampai step 5, I will comment kat bawah and you stay tuned. Okay, happy day for you. Stay happy, stay smiling. Kenapa kita cakap cerita batuk ni? Kenapa? Sebab environment sekarang ni menyebabkan ramai orang di luar sana terbatuk-batuk. Hujan panas and makanan yang tidak mengikut piawaian. Yes, that's exactly right. Ramai orang di luar sana tengah batuk. So be careful. Be careful everyone. So stay happy, stay healthy, stay energetic, stay positive. Eliminate all those negativity in life. Speak smoothly, speak happily. Speak positively. And have a nice day. Bye.